Wah, bunyinya ya Allah. Ini sentak. Beli gua, beli gua. Kucing dia senyap je guys. Kucing dia pemalas. Dia orang bodoh. Klik, klik. Assalamualaikum guys, it's me Faisal and welcome back to my channel. So hari ni, video kali ni kita tak masak, kita tak prank orang. Tapi hari ni kita nak buat unboxing. Taras. So this one is barang yang saya tunggu-tunggu dah sampai. Yay! Sebab Syazah dia tu dah unboxing Shen dia. So saya pun rasa macam nak menunjuk lah apa saya beli dekat Shen. Sebab Safa banyak beli aksesori je daripada Shen. Sebab baju-baju dia Safa kurang sikit and takut nak beli. Sebab Safa tak tahu material dia. Sebab dulu pernah terkena Syazah beli dia punya kain tu tak sedap. Dia rasa macam plastik. Tak kualiti lah senang kata. Tapi harga mahal nak mati. Ha, harga yang tu lebih kurang RM7 je Zahid. Okay, tapi design dia lawa. Cuma kain dia tak sedap. So, I takut nak beli baju dekat Shen. Betul I beli dekat Modernisa. Sebab Modernisa I dah tahu 100% dia punya material. Dia Shen ke Shen? Shen ke Shen? I think the nama dia Shen. Dan tak lah. Dan dia punya nama S-H-E-I-N. Sebelum kita unboxing, saya nak awak you guys semua untuk subscribe this channel. Dan kejap. Kita rasa nervous nak cakap guys. Sebab saya ni kurang buat video ya. Sebab saya ni tak pandai lagi nak cakap depan video. Depan kamera. So saya dengan satu nafas. Okay, saya nak awak subscribe YouTube saya dan jangan lupa like and comment down below. Okay guys, and jangan lupa untuk turn on notification. Satu nafas guys. Besar guys bag ni. Okay, this one I shopping dekat Shen. Lebih kurang RM5 lah. RM200 lebih kot. Mahal sih. Disebabkan hari tu ada sale kan, 6-6. Dia 6 hari bulan 6 tu I tak sempat beli. Saya beli 7 hari bulan 6 lah. 7 hari bulan 6 tu dah ada special day apa benda jadah dah. So dapat coupon tu dapat less 20% tak silap. Oh, cantik je. So ini dia guys. So saya beli this one. Saja ASMR sikit. So ini dia saya beli apa benda nama dia ni. Hair clip. Hair clip guys. Cantik. Oh, dia matte. Cantik lah, cantik. So the next one is ini apa? Ini spek mata. Dapat kit guys. Wah, gitu. Ada benda ni. Wah, wangi ya Allah. Wangi. Oh, ni tengok tu. Dia rindu kau benda kucing kau ni. Kucing kau lapau. Kucing Fi dua ekor. Dia keluar dia tak gi, dia tak kasi dua lagi makan guys. Satu hari kucing dia tak makan. Okay guys, ini dia. Ini kucingnya. Nah, ini kucingnya. Caca. Kucing dia senyap je guys. Kucing dia pemalas. Kucing dia tak ada macam miau miau miau. Tak ada. Miau miau. Wah. Cantik gila. Jadi plastik tak? Nanti jadi macam TikTok ni. Oh, tak ada plastik. Hello. Cikgu, saya nak kahwin dengan Tasri. Okay, kita main bing, kita main bing. Satu, dua, tiga. Saya nak kahwin dengan Tasri, cikgu. Itu bukan sukacita. Kalau tak dapat kahwin Tasri, macam mana kamu nak cari makan? Kalau tak dapat tansi, jangan tak belum. Okay guys, itu saja. Itu sahaja. Okay, try you pakai. Tengok macam besar. Mbak, this one tak. Oh, stylo. Oh, dah muka aku lonjong sikit. Muka kau bulat ke dia? Macam mudah. Tapi kenapa macam ni mini pula? Tapi yang cantiknya dia tak ada bingkai. Bingkai dia tak ada kan? Cantik sikit. Guys, kalau I tak suka pakai spek tau. Sebab tengok bulu mata I panjang. And bila dia tertekak macam ni kan. Nak klik-klik nampak tersangkut. Klik-klik tersangkut. Macam. Tak apa. Next, aku nak spek aku. Ya, saya ada beli spek awak kejap-kejap. Alah, tak jumpa lah. Tak apa, kita belilah satu. Kita try lah salah satu, okay? So, the next one is. Tadaa. Saya beli topi ni.
This one saya nampak dekat TikTok tau. Ada TikTok famous luar negara lah pakai. So macam like cantik kan bulu-bulu. Weh, cantiknya. Siapa tak kalau tak dapat. Siapa buat bulu-bulu ni siapa suka? Bulu-bulu, gulu-gulu-gulu. Apa apa benda tali ni weh? Oh, dia boleh ketatkan lagi ke? Oh, boleh. Oh, boleh adjust ni kepala. Try pakai. Ha. Stylo tak? Stylo. Baru pakai ni, pakai ni. Cepat-cepat. Kau tengoklah stres aku. Wow. Cantik tak? Datang sendiri. Tapi kenapa kau beli coklat juga? Aku kan ada before this yang macam ni juga. Tapi later. Allah, tingginya. The next one. Apa aku beli ni? Oh, sarung tangan. Ha, eh? Oh, ingat dapat satu je. Okey, dapat dua. So, dia pakai dia macam ni. Nanti nampak ujung tangan tu macam like macam tu kan? Nampak kan? Cover aurat. Gitu. So, kita pakai nanti ya. Macam ni okay. Baju yang macam tak ada lengan sangat tu. So, bolehlah pakai macam ni. Tu, cantik kan? Ni saya tak pakai betul sebab saya tangan ni ketat. So, macam ni. Gitu. Cantik kan? Cantik. Next one. Wow. Siapa dah pandai ya? Ya siapa Allah. Siapa dah pandai fashion? Kata hari tu dia tunjuk saya sikit je tau dia beli. Lelah banyak gila ya Allah. Yelah aku beli accessory je. So guys, this one. Saya beli topi kelorok. Mari kita buat story dulu. Ya dah cara ni buat lagi story pula. Okay guys, aku nak promote kau tau. Oh ya ke? Terima kasih sikit. Okay, this one ni saya beli scrunchie. Ni murah je kot, dalam RM5 kot. Dapat 10 tak silap. Eh 6 pieces. So the next one, saya beli lagi. Tapi this one yang jarang punya. Okay, ayo. Dia cantik weh. Kau tangkap gambar aku. Okay tu. Tangkap gambar ke? Tangkap gambar ke bumerang? Bumerang eh? Okay tu, bumerang. Topi gaming. Topi gaming. Aku pinjam je. So ni saya punya sarung tangan juga. Oh, ingat ada satu, ada dua. So kita try pakai. This one cantik lagi. Kita pakai dekat jari hanting. Alamak. Jari hanting lah. Gitu. Nak try lah juga. Cantik kan? So boleh kalau buat makeup tutorial dia macam tada, cantik tak? Kelas gitunya. So the next one, beli ni pula. Jazah ni dia beli, bab-bab beli ni dia macam mengarut sikit yang ni ya. Ya ke? Ya ke dia punya? Ya, dia punya. Saya ambil sini ya. Ya, silakan. Silakan. Ni padan doh dengan kita punya sarung tangan. So tantarantaran. Oh ni bukan fire, ni wing. Ha, dia macam ni. Oh. Wah. Wow. Baru lah handsome aku kan. Handsome tak? Wah, sweetnya kita. Buka dia topi tu. Ni orang bodoh. Combination. Yelah, boleh lah cantik. Okay, the next one. Tada. Oh, sama ni. Sama. Tapi sama. Warna putih. Next is. Oh, ni baju. The last one ke? Belum. Oh, lagi. So, ni baju. Banyak dia beli. Buat lebih accessory je. Sebab. Oh, kulit. Wah, ni lah sedap. Ni cotton guys. Lah, tak besar eh. Sini lah, sikap lah. Tapi ada comel, ada ear. Tada. Baju dah okey. Next one is ni. Chain. Cepat mata. Ya. Okay. macam tu lah guys. Ke belakang. Macam tu, sorang. Macam ni macam nenek-neneknya fashion. Kenapa dia suka buat-buat macam ni? Nenek-nenek ni datin-datin. Make it fashion. Yang ni lagi cantik. Yang ni nampak moden sikit lah. Kalau korang nak nampak garang kan macam moden-moden photoshoot kan. Dia macam ni je kan. Dia macam ni. Lepas tu korang macam posing macam tu. Wow. Kan extra sikit. Ya, fashionista. You know. This one is this one cantik lagi ah. Oh, okay, posing je sah, posing. Tangan. Macam mana? Sasa, kalau warna putih
Okay. Yang ni lah korang boleh beli benda lah chain ni dekat Shen. Yang ni pun ada. Ni Lucina. Okay dah. This one Lucina. Lawa. Murah je. Ni dalam RM3 je. RM1 ke RM1 tentu lah. Okay guys, next one. Oh, ni spek. Ni spek saya guys. Sebab saya punya pack yang apa tu? Brand yang saya pergi Turki tu dari mana dah letak? Dah hilang. Dah lah mahal 200 lebih kot. Murah je. Tada. Oh, nak pakai, nak pakai, nak pakai. Tak ada, sumpah style ni. Hai. Haa, gitu guys. Besar tu. Besar gila. Cantik lah. Muka lonjong ni dia. Okay guys, siapa yang hijabi, silalah beli bucket hat banyak-banyak. Sebab cap, dia akan tutup muka. Bila nak bergambar, dia akan shadow. So, itulah tipsnya dari kami. Ada lagi satu. Spek lagi. Tada! Last one. The last one eh? Ya, yeah, the last one. So... Ini spek kau lah. Ya kot. Yes. Ni cantik gila. Ni spek paling ngarut dah. Dia bukan spek. Dia bingkai je. Tada tada. Tada. Ni paling mengarut dah dia beli. Kat Shen. Saya pun tak tahu apa dia nak. Tengok tu. Cantik. Bunda cantik tak? Masalah je dia tak ada bingkai. Tengok tu, tengok. Tengok. Tembus. Cantik kan? Cantik lah. Dia punya diamond tu kelas. Ini fashion. Segan ni dia closet dia. Okay ni, kau pakai tak? Look at that. Dia tak ada cermin kan? Tak ada cermin tu. Tengok tu boleh keluar. Tak ada cermin. Poing. So, Safa pakai. Cantik ni kau makeup. Tapi this one kalau pakai turban kena kot. Kalau guna macam ni macam kembang tu. Kan? Kita boleh. Mantap. So guys, itu sahaja unboxing kita kali ni. Jangan lupa untuk subscribe, like and last kali. So guys, itu sahaja video kita kali ni. So jangan lupa untuk subscribe, like and share this video. And jangan lupa untuk turn on notification. Ding! Ding! Ding, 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 ding. Voila. See you in the next video. Bye-bye.